Fa aina tadhhabun? Mu nak pergi kan? No. Amalan ni kita kena Tuhan tanya belaka. Fa aina tadhhabun? Mu nak pergi kan? No ni lah ni. Maknanya ulama kata Allah Taala hatta ajar agama mari cara nak hiduplah ni. Nak jalan, nak pergi kena batas betul, kena jalan atas rening. Atas batas ni, atas jalan ni. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uh. Jalan ni dah jalan betul saja, mu turutlah. Jadi Allah hatta jalan mari wi kita. Betul sing sampai ke syurga jalan ni. Patu hatta Nabi pula suruh pakat kita, suruh kita pakat turun. Nampak dah? Hatta jalan ocak pai tepi jalan belakang dah. Ni lekak kanan, ni lekak kiri. Pas Nabi ju enam tang pula. Lepas tu saya tanya, fa aina tazhabun? Mung dah tak saya turut jalan ni, ni mung nak pergi kan? No. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان الرجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله. Terima kasih kepada Tok Imeh, Kotek Bila dan juga AJK Surah Ijah. InsyaAllah ibu bapa, adik kakak Kampung Banggu ni, InsyaAllah lah malam ni buat sementara masuk isya, kita pakat duduk di dalam majlisul ilmi. Nah, InsyaAllah apa yang saya nak cerita serba sedikit sebanyak ni, benda dari Allah, dari Rasul, benda ni pengertian ni yang dibawa oleh al-ulama. Alhamdulillah agama Islam ni satu agama yang wama tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Kamu tak boleh nak menentu kemahuan kita gapa-gapa kecuali dengan cara yang diatur oleh Allah mai siap dah. Agama Islam ni agama Allah Taala ataupun cara hidup Allah Taala hatta mari kita, kita tak boleh nak mana. Ana. Maknanya al-Islam ni satu cara hidup yang Allah Taala hatta mai untuk manusia. Manusia kena turut dengar, kena turut lorang yang Allah Taala atur tu je. Jangan pergi ke lain. Di dalam berurusan agama. Dalam berurusan agama kiau kong sasana. Kalau masalah ke dunia masalah apa ni? Kegunaan kita hari ye, rumah, kereta, motor hak tu tak apa. Nah. Ibu bapa, adik kakak semua minta perhati dah. Ayat yang kita baca saat ni Allah Ta'ala duk cerita hak Nabi. Hak Nabi Muhammad duk bawa tu. Mung jangan duk kata lah. Kata Nabi Muhammad duk bahau, duk seka. Kata Nabi Muhammad mengekos diri. Dan mung seka kata hak Nabi Muhammad duk bawa tu perkataan syaitan. Semua tu bukan. Itu adalah daripada Allah. Daripada Allah. Cuma yang kita sedar dengan sikit ayat ni. Nah, Masya Allah. Pandai ayat-ayat ni. Fa aina tadhhabun? Mu nak pergi kan? No. Amalan ni kita kena Tuhan tanya belaka. Fa aina tadhhabun? Mu nak pergi kan? No ni lah ni. Maknanya ulama kata
Allah Ta'ala hatta ajaran agama mari, cara nak we hidup lah ni. Nak jalan, nak pergi kena batas betul, kena jalan atas rening. Atas batas ni, atas jalan ni. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uh. Jalan ni dah jalan betul saja, muturuklah. Jadi Allah hatta jalan mari we kita. Betul sing siapa ke syurga jalan ni. Patu hatta Nabi pula suruh pakat kita, suruh kita pakat turun. Nampak dah? Hatta jalan ocak pai tepi jalan belakang dah. Ni lekak kanan, ni lekak kiri. Pas Nabi ju enam tang pula. Patu tu saya tanya, fa aina tazhabun? Mung dah tak saya turun jalan ni, ni mung nak pergi kan? No. Piak lagi bingat lah. Mung lekak pun masuk lekak. Ha, piak turun punggung. Heret dengan tali hidung lagi. Koning, kau betul? Pas letak rot enam tang. Nabi sunnah mai letak depan. Mung turun koning. Heret lagi, piak lagi. Pecok pai tepi jalan lagi. Nyedok turun parit lagi. Orang lekak kanan yang hadap kiri. Nabi berhenti, dia tumbuk punggung. Lalu tu Tuhan tanya sepatah. Saya terbaca ayat ni, Masya Allah. Tak boleh keluar ayat dah. Fa aina tazhabun? Mun nak pergi kanan ni? Tengok kita ni. Pakat jawab lah. Wahai ibu bapa, hai adik kakak kampung bangus semua. Cuba demo baca lah. Ayat yang ke 20 ni surah At-Takwir. Allah tanya, fa aina tazhabun? Mun nak pergi kanan ni? Boleh tak saya turut jalan aku, aku dengar awi ni. Lorang aku pelorang awi ni. Batah aku tebah awi ni. Nabi dah heret. Nabi duduk enam tahun. Mu nak lekak ke lain. Mu duduk pandang-pandang sendiri. Mu nak pergi kan? No. Kalau kita tambah sikit. Mu nak pergi kan dengan aku. Kena pergi ke syurga. Mu duduk lah ni. Kasar kan ni? Tak apa dah dah. Haa. Itulah jawab. Kalau kita tanya hari ni, kita nak pergi kan? Nak pergi ke akhirat. Tapi kalau pergi ke akhirat, tak kena jalan. Ini yang kena tanya malam ni. Kalau nak pergi ke akhirat, nak pergi selamat, ni jalan dia. Atau molek nak pergi ke pintu kubur ni. Nak pergi selamat, siapa ke stesen syurga? Lepas tu jalan tu, Allah royak belakang dah. Tibianul likulli syai. Win jelas, selesai habis dah. Tak boleh kita nak pergi pandai-pandai dah jalan Islam. Nampak? Apa satu ayat ni kena jawab ni? Bukan jawab hari ni. Siapa ada umur 100 tahun lagi pun kena baca oleh masyarakat jawab ayat ni. Fa'ayna tazhabun? Temu siapa? At-Takwir 20 ni. Ha? Dia mau nak pergi kanan lah ni. Kalau jawab nak pergi ke syurga belakang. Tapi kena kena dia mau duduk di sini. Ni. Pertuk lagi, tarik juga hidung lagi. So apa letak Nabi lagi depan tuayang, beb yang, kedua hasanah. Jedok lekak ke lain lagi. Demo lagi kan ni. Allahu Rabbi Karim. Liman syaa minkum an yastaqim, bagi orang yang nak dok atas jalan hak betul, hening dah. Hak Allah Taala pelorang ni. Siapa dari kamu yang mahu kepada jalan teguh, jalan tetap, jalan Islam yang betul, ni jalan ni. Pasal tu ibu bapa, kita nak pergi kepada akhirat we kena ni. Ia tak boleh pakai matrah kita. Agama Islam ni agama dah cukup lekat. Maknanya Tuhan turun laksud tu beribun dah. Gapo sombun baik dah. Tak boleh kita nak pergi mana-mana dah. Kalau kita pergi mana-mana, kita pergi ukur dengan otak kita. Zikir lepas semaya 33. Kata sampai 50 ini kan. Salah apa? Nampak? Ha, baca selawat, baca selawat, baca Quran. Tak boleh balok ke? Kalau kita nak mainlah tu, kita tak usah pakai Nabi. Kita buat sendiri. Kalau mana dapat molek, kita gombor. Kalau mana dapat molek, kita buat. Tak kena pakai matera hak. Hak daripada Nabi. Dah lah. Nampak? Senih. Sampai itu di hari ini, dia mau nak pergi kanan. Nak turut Nabi kata saya turut Nabi.
Dia mau nak pergi jalan selamat ke dia mau nak pergi jalan tak selamat? Dia nak pergi mana tak boleh. Supau-supau undian-undian dari siya juga. Undian dari mana pun supau. Apa? Mantra 112 misalkan tuan-tuan. Oh ya siap dah. Pak kita nampak kita nak halik sikit boleh tak? Tak boleh dah. Cuma negeri ni negeri semua dunia-dunia zoning. Masuk taito sikit alpa. Tapi yang suruh mantra ya situ ya. Bantak tanya kena dekat situ tak boleh halik. Napa dah? Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah. Saya terbaca satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah hadis Nabi dah. Allah kita nampak jelas. Nabi kata kan? Nabi kata daripada Amr ibn Auf ni. Hadis ni kita selalu biasa dengar ni. Nah, cuma hak ni jadi nampak lafaz ni ni dia jadi nampak mudah reti. Nabi kata inna dina bada'a ghariban. Sesungguhnya agama Islam ni bermula di pala jalan hari tu mari pesek pelat. Mari pesek pelat. Nabi sorang kan? Mekah masa tu kau Nabi mari duk dakwah Islam tu apa orang mula-mula? Nabi sorang dah. Orang lain semua tak kau Melaka. Pelat dah tu? Pelat dah. Beribu tahun dah orang Mekah dah bawa ajaran tu tak ada siapa duk mari tegur. Nanti-nanti Muhammad budak baru pih ni mari duk tegur. Pelat dah tu? Pelat. Lepas Nabi kata wayarji'u ghariban. Ya nak kelik lagi akan datang nak kelik jadi pelat semula. Fatuba lil waraba. Maka jayalah bagi orang pelat sana. Neh, pelat tapi benar ni. Kalau hok nu pelat hok tak benar nu neraka tu. Hok ni pelat tapi benar. Maka Nabi cak moho. Tuba lil waraba. Jayalah bagi waraba. Kata setengah tuba ni nama bagi syurga. Mana kata tak apalah jaya masuk masuk syurgalah. Oranglah mana ah ni kau sedak kita dengar lafaz dia ni. Alladzina yuslihuna ma afsadan nasu ba'di min sunnati. Jelah dah lafaz dia. Iyalah orang jaya, orang ghariban, orang rabak, hak Nabi patak tera jamin kata orang jaya ni orang yang selalu dok usaha baiki apa barang yang telah rosak oleh manusia lepas pada aku ni daripada sunnah aku. Nak kena tak siapa. Oranglah mana orang hak jaya, orang pelat tapi jaya ni, hak Nabi jamin syurga ni. Iyalah orang yang yuslihuna selalu usaha baiki barang yang manusia buat wipunuh sunnah aku mari. Lepas pada aku ni banyak sunnah aku nyebuat kena oleh manusia. Banyak sunnah aku lepas pada aku mati punuh manusia buat wipunuh. Orang ni usaha funfu baiki semula. Orang ning, orang pelak. Pelak pasal ning lah orang jaya. Kenapa dah tu? Nak kena tah puak mana, kelung mana, kita fikir ambil sendiri. Tanya diri masing-masing. Wahai ibu bapa, hei adik kakak. Ning tak salah nak. Orang nak jadi kru tak apa. Orang nak jadi payaban tak apa. Nak jadi tok imin, nak jadi nego ikut. Cuba kita pakat semak. Baik. Apa ni, kerok baik semak ni. Gapa kerja kita? Beki. Bagi hak manusia memunuhkan sunnah Nabi. Sunnah Nabi jelas jalan Nabi. Siap ada belakang dah. Tapi 1400 tahun lebih dah kita ni dah. Banyak mana hak bunuh. Siapa wahai bunuh? Manusia. Bunuh. Kalau masuk sejik. Nabi suruh semaya tahiyah masjid dua rakaat baru boleh nyatak. Ya masuk nyatak terus. Pakat nyatak belaka tak ada siapa kata apa. Itu punuh dah sunnah. Nampak? Ambil air semaya. Suruh air hidung, pakat tinggal belaka. Ah sunnah punuh situ. Sapu kepala semua sutih kepala, kita gitik bucu-bucu rambut. Punuh sunnah tu. Nampak? Nabi tak biasa dah buat makhluk. Sahabat kasih kepada Nabi. Tak biasa dia buat maluk. Kita pergi pakat buat ramah-ramah. Waktu akik dera lawan Nabi. Bunuh situ. Nah. Orang mati. Nabi suruh hodok sehat, hodok seni ni. Hodok tak ada kena musibah kematian.
Nabi suruh hada segar ni buat makan ni, wi kepada ahli si mati, anak bini si mati, kerana ia tengah susah, mu kena pakat buat makan, pergi jamu dia, kerana ia susah. Masyarakat kita pakat pergi makan rumah tu, ha, punuh situ. Lepas semaya, Nabi SAW sudah zikir, sudah wirid, doa masing-masing. Kita tu email seorang berdoa, lepas tu pakat nanti amin, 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 punuh situ. Benda ni siapa nak mari beki? Ha ni. Orang usaha mari beki benda ni wak kelik pesan Nabi semula. Kita ni mari jalan ni Imam Syafi'i dah. Ha, ambil hak cara Imam Syafi'i. Kita bermazhab Syafi'i kan, puak-puak Melayu sini dah. Ha, tak salah dah. Tak salah mazhab ni. Lepas tu, ha, kita mari ambil cara hak Imam Syafi'i. Ha, mari atur. We jadi kelik funfu sunnah semula. Orang ni kalau ada lah ni, orang panggil orang pelik orang ni. Tak pelik kerana dia mau buat Johri 40. Orang ni dia tak buat. Dia nak buat kerana dia malu ke Nabi tu. Nabi tak buat. Aku buat nampak lawan Nabi. Ish. Lepas kalau aku buat imej bingi pun murih. Eh, tak boleh pergi aku ni. Nak pergi ke akhirat tak selamat cerak macam ni. Ha tu. Nisa. Nah. Lepas tu orang ni dah usaha ni. Usaha nak funfu sunnah. Nak buat kelik semula. Nu Nabi tak buat. Tapi ada orang belakang-belakang kata boleh. Oh, tak ada ni. Nak ambil jihad belakang-belakang, nak pergi patak, nak pergi belagang dengan jihad Rasulullah, tak ada sallallahu alaihi wasallam. Tak ada, tak ada. Tak ada, tak ada. Nak ambil enjin hak apa? Enjin mutu 110 nak gibuh di kereta bin, tak ada. Tak ada. Bukan sahih dia. Bahaya tu agamanya Allah dan Rasul. Kita umat manusia ni juga turun ya. Tak ada. Jangan lah, jangan. Allah, saya rasa tu banyak dalam masyarakat kita ni benda yang tak sakut dengan Nabi, tak sakut dengan sahabat, tak sakut dengan Imam Syafi'i pun banyak yang duk hidup yang jerocok dalam masyarakat kita. Siapa nak pergi beki benda ni? Orang yang pergi beki benda ni, kumpulan mana pergi beki benda ni, orang tengok kata orang ni orang pelat. Masya Allah. Tapi tak apa, Nabi kata fatuba lil ghuraba, jaya muntuk ke jaya. Dan Allah dan Rasul jamin kata kita ke jaya. Tak ada apa dah lah. Tak ada apa dah. Pasal tu, hei ibu bapa, kena beri khabar, kena beri sedar dalam kita beragama ni nah. Dalam kita beragama ni kena beri khabar molek. Kata inilah sebagai kaedah dalam kita beragama. Alhamdulillah. Mari kita kepada pembicaraan kita. Allahu Rabbi ya Karim ya Rabb ya Rabb. Alhamdulillah. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersepeda, "Man laqiyallaha la yusyriku bihi syai'a dakhala al-jannah." Siapa pergi jumpa dengan Allah di hari akhirat esok, esok tak ada bersyirik dengan dia, dengan Allah, walaupun sesuatu, orang ini masuk syurga. Wa man laqiyahu yusyriku bihi dakhala an-nar. Siapa pergi jumpa dengan Allah hari akhirat bawa syirik, masuk neraka. Hadis Muslim. Pasal tu, nah kita ni muncul dengan hadis-hadis macam ni ni, kita kena pakat beringatlah dalam hidup kita ni ada ke tak lagi benda-benda syirik. Ah, benda syirik ni kita kena perai sungguh. Kerana kalau kita dah pera dia, semaya kita tuai tak terima, amal puasa tuai tak terima, duk pekuk ada apa ni? Duk pakat piah semaya juga. Tapi wairah syirik tu ya. Hak ada pala dah makan dia utuh, hak buat tuai tak terima. Hari akhirat masuk neraka. Ah, beringatlah. Benda-benda syirik tu banyak kayak kita tahu dah lah, neh. Hak benda-benda syirik jangan duk main amal-amal. Neh, lo ni go banyak hidup kelik, hidup kelik. Kalau buka kedai lah nak cari pelagih. Saya menyeru pada tok-tok guru, tok-tok mana hak tahu-tahu, tak usah duk, tak usah wi pelagih, wi pesai pakarlah, wi pelagih pesai baca eh. Wi ayat Quran hak pelagih, wi orang buat amal pas maya. Pas kau nak dibuka kedai. Ha, tu baru orang nak buat amal dengan ayat Quran. Eh. Ha, mai gibuh dalam sorok duit.
Jadi tu ya, tak ada kena buat amal pun. Tak usah main lagu tu. Ha, ni ayat ni mungkin baca nah. Suratul Haji ke surah ni, ayat ni lepas mayat kena baca anak-anak kali. Tu makna kata kita dakwah dalam kita pergi pelari. Makna orang tu kena semaya. Sudah semaya baca. Nak buka kedai baca. Ha, tu pelari tu dunia akhirat kan. Kalau besen wis tokoh ha, kelepoh dalam apa? Dalam sorok duit. Tak jadi, tak jadi. Tu pesek azimat. Syirkun billah. Ha, kita tak ada pergi ke dia atau pergi ke Tuhan. Nak tahu mana pergi. Tapi Nabi lari dah. Gatau sendiri. Nabi tak ada kata. Kalau gatau, kalau muniak baik, muniak tak apa. Tak, gatau sendiri. Tak usah kacau. Apa tu hilah? Syirik ke tak, syirik ke tak. Pakai tinggal tu lah. Jangan duduk siang main lah. Tak terima amalan di dunia, masuk neraka akhirat. Kita tengok akhirat, sunplau amalan kita. Buku ada wairah, ada kumis syirik dalam kepala otak, dalam perut dah kita. Wal'ayazubillah. Allah. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Alhamdulillah. Mari kita dengar hadis Asmayir. Jadi satu hari Abi Hurairah. Abi Hurairah kata, Sallabina Rasulullah Az-Zuhra. Aku semaya zuhur dengan Nabi. Cerita. Falamma sallama nada rajulan kana fi akhir as-sufuf. Bo Nabi sudah semaya, Nabi panggil seorang lelaki hok duk belakang sah. Ha ni. Nabi sudah semaya, Nabi panggil orang atas orang. Ya dia ni semaya zuhur belakang Nabi juga, pi duk le belakang. Patu Nabi kata innakum tarawna anni la arakum. Mung ni, wahai Sianu, tidakkah engkau takut kepada Allah? Tidakkah mung perhati dalam semayamu? Sesungguhnya, sesungguhnya, inna ahadakum idha qama yusalli innama yakumu yunahi rabbuhu falyanzuru kaifa falyanzuru kaifa yunahihi innahum tarawna anni la arakum. Sianu meng apabila dia bangkit berdiri untuk semayat, dia bangkit munajatkan Tuhannya, maka hendaklah perhati bagaimana dia munajat. Sungguhnya meng berpendapat meng suka bahawa aku ni tak ada nampak meng kau. Demi Allah, aku dapat melihat orang di belakangku seperti mana orang depanku. Orang jatuh. Hei Sianu. Mung semaya duduk di belakang, aku nampak. Aku ni tohewi lah. Ni Nabi lah. Nabi yang duduk semaya. Ya nampak orang duduk di belakang semaya lah mana. Ni tohewi ke dia. Kalau kita learning, kena bawa CCTV lah. Tak ingin boleh tengok depan. Nabi nampak di belakang, supaya tengok depan. Jadi seorang laki-laki ni semaya tak comel. Tak juru. Nah, duk sah tak betul, sah tak penuh. Semaya gugah-gugah. Ha tu. Mung tak mung kena takut Tuhan lah dalam semaya. Hadis satu lagi. Allah. Hadis satu lagi. Sepeda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza qama ar-rajulu fi salati aqbala Allah alaihi biwajhihi. Apabila seorang itu mengadap semaya, Allah mengadap seorang itu dengan mukanya. Apabila seorang hamba semaya, apabila kita semaya, Tuhan beradab kepada kita dengan muka dia. Lah mana ni? Wallah alam lah. Oh, lama gari. Jangan-jangan. Itu setel. Nah. Tuhan beradab kepada seorang semaya dengan muka dia. Lah mana muka Allah Ta'ala, jangan nak terbayar dengan otak. Tuhan tak ada suruh tahu kali. Cuma Tuhan suruh cahaya ya. Nah. Lepas tu, maka apabila dia berpaling, Allah berkata, wahai anak Adam, kepada siapakah engkau berpaling? Adakah kepada mereka terlebih baik daripada aku? Ah, kita maya comel tak apa. Boh maya teringat kau lain. Ni, maya kita menaya kata dah. Temung belakang lah dalam semaya tu. Temung belakang, jumpa belakang.
Hak duk terlupa saat ni, ingat habis. Allah kata, hai, munduk bergadak ke mana pula ni? Munduk bergadak ke mana pula ni? Berhadaplah kepadaku. Maka apabila dia berpaling kali yang kedua, Allah berkata seperti demikian itu juga. Maka apabila dia paling kali yang ketiga, Allah membalik mukanya daripadanya. Habis. Sekali tak apa, dua kali tak apa, masa tiga kali Allah tak peduli dah. Mana kata kita biasa terbayar ke tak tu? Biasa terbayar tak dalam kepala kita masa kita semayar? Kalau kita nak pergi mengadak, siapa mengadak benung ada. Oh, belakang muka muka nak kecek. Buku besar, buku nak minta lepas neraka ni. Buku besar. Tapi paling benung kata lah, dok tapi aku dok paling kau mana? Kecek mulai lah, tak peduli lagi. Sampai tiga kali, paling dia ada lagi lain. Peri, tak ada kena mata apa kita. Jadi seolah kata semaya ni, kena widiti ingat. Seolah kata Allah, seolah kata kita melihat Allah, depan Allah. Tak ada orang tu, widiti ingat kata Allah sentiasa berada di hadapan kita. Ya lain sikit. Cuma tu lah. Nah, royak boleh lah. Nawi berasa hakikat tu mari tu. Siapa boleh garanti? Siapa boleh perakan ni? Allahu Akbar, siapa wisalah? Cuk apa ni? Tuju pada Allah semata-mata. Siapa boleh perakan diri? Muka kita, tengok Allah ni tak apa senyap. Bos sudah lagi ada pah. Berhenti tidur. Berhenti semaya. Pas semaya ni mari belakang. Begitu kita royak dah dah. Cara kita nak boleh semaya khusyuk. Belum pada akhir terkebir, jangan nak berkecek hal lain. Alu kecek ha puluk, ya mari puluk tak lagi. Jangan. Bila-bila lagi, bila-bila jalan, duk isap okok, mari semaya. Waktu malaikat lari, pish. Nah, ingat lah. Bila seorang lelaki-laki berada, akbalallahu alaihi wajhi, berada dalam semaya, Allah berada muka. Lepas tu, kali kedua, Allah tanya, budak paling kita tengok siapa pula ni. Kali ketiga, kena budak kecek. Lepas tu, Allah paling kau lain. Perihlah kita. Main bisik dah. Allah, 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 Rabbi, Ya Karim, Ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dan hadis Anas daripada Nabi SAW. Ini hasah semaya. Nah. Sah semaya kita ni tak apa dah dah sini dah. Okey dah dah. Tak ada nak nampak jari dah. Kadang-kadang sah semaya ni murih. Tu ime ni sunnah. Ya kena paling betul sah dulu dah. Sah. Okey, sunnah mudah kira ni. Nah. Baru takbir. Kadang-kadang tempat tu ime nak suruh berapak sah takut juga. Takut. Saya biasa temgano ni mau naik takbir senyap Allahu Akbar. Tak malu ke Nabi ke? Nabi ya tak takbir kalau sah tak betul. Ya baik kira dulu. Ani memusnahkan sunnah belaka ni. Nah, buat kita nak main betul pesen-pesen ni kadang-kadang pelak mu. Orang dok tak kebis senyap-senyap mu mari buatlah ni pelak. Ni murih temu. Biasa kena murih. Jadi tak email pak orang. Betul sah dah. Turun hujan tak semaya ada. Allah. Pak kita tanya tok email, demo biasa betul ke tak? Tak leh murih. Ha, tu dia. Pas sunnah Nabi nak taruh. Wi siapa pakar ke kita pakar nak buat kena? Pakar nak mengenak sunnah Nabi. Kau tu kena. Tak kena. Kena beriduk. Kena yuslihuna, kena baiki. Yuslihuni PCPE, PE ni PC usaha, kena buat. Bukan duk dia orang kita sendiri. Tapi tak apa dah ni. Kalau sah orang pahal sunnah ni, okeylah insyaAllah. Kalau orang tak pahal sunnah tu, Allah susah. Lagi lah. Oh, panah. Nak murih dah tu, bunyi panah. Panah tak duduk dekat. Ya nak murih dah. Wala'iyazubillah. La ilaha illallah. Kena sama tumik di belakang dan kena perapat kaki dengan kaki. Tu dia sama tumik tu, bahu pun sama dah tu. Nama dia? Pakak buat urat belakang. Masya Allah.
Surai jar kita ni masya-Allah lah bersih, alhamdulillah. Tak cicak tak ada. Alhamdulillah. Orang pun jemaah ramai, orang dengar, orang ngajar pun ramai. Tak apa dah tu. Dah maju dah tu. Saya biasa kena banyak tempat dah. Cuek suruh perapak. Tak ada yang diterima kali. Jadi makmum. Pergi suruh perapak. Cengoh sepuluh senduk dah. Lari turun perak. La hawla wa la quwata illa billah. Allah. Bahaya kongci ayah setel dah. Setel ni orang nak pergi jalan betul. Gelewak tak patah Nabi kata. Nanti senyoh, nanti tenang, nanti lutut macam-macam. Suruh turun pada jalan betul. Tapi buat jalan belok, ya ciam, penuh-penuh ti buat dia. Tu setel lah, setel. Ni, kitab setel ni ada orang baca kat sini. Alhamdulillah. Nah, sejak orang sunnah ni ada-ada. Kitab setel, lain tak ada orang baca tu. Takut kata kok orang. Agama yang baik kiu, ya. Allah, Allah. Sah kita reti dah. Jadi satu hari, Nabi besok, duduk pala sah tu, tengok. Nampak seorang sahabat dada lepas depan. Nabi pergi ke suruh betul. Ni, pala bahu belaga, kaki belaga. Masya Allah. Besok temu tak lah ni. Ada tak? Pak kita tu kaki belaga dah. Pala bahu tak belaga, betih tak. Saya duduk jalan ada setepak. Di Pasir Putih, Terengganu. Pondok Ustaz. Tak apa Ustaz Tolik. Oh, ke mahkam. Saya kata barangkali ada setepak ni ke barangkali? Ya sungguh sah semaya. Tapi kalau kita tengok pada hadis-hadis Nabi. Ada Nabi sah semaya ni ke? Mana hadis Nabi waktu? Nabi katakan, hendaklah mu bertusah. Kalau mu belok, Tuhan nak belok hatimu. Saya baca sah. Mu bertusah. Kalau sah mu belok, sah mu tak betul, tak rapat, Tuhan nak belok hatimu. Jadi orang kita ni, bila hati tak betul, ya belok habis. Tangan belok, mulut belok, kaki belok, belok habis. Sampai kalau kita pergi kapur mana-mana, tengok, orang sebenarnya jemaah ramai ke tak? Misal tak ramai, sah betul ke tak? Kalau tak betul, jangan gaduh kapung tu. Mudah naik darah kepala. Buat baiki gaduh-gaduh. Bukih hak kena baiki molek tak? Hak juga baiki, kepek pula. Kerana ya hati belok. Ni. Wahai umat Islam, siapa nak wi baiki hidup, ya kena baiki hati. Kalau nak wi baiki hati, hati bersih hati, comel hati betul, semaya jemaah rapat sah. Sah rapat. Kalau tak rapat, Nabi kata kalau tak rapat, fa inna syaitan yadkhulu bainakum bi manzilatil hazafi. Nah, setan ni kalau sah dak sengaja, setan nanti nak masuk celah. Maknanya kita pas dalam semaya pun dak bersaing dengan setan lagi. Pas nak molek ke mana kita? Duk semaya dah. Maya. Setel duk tipu boleh lagi. Bukunya sah tak rapat. Allah. Kaki tak boleh rapat dah. Nampak berdo'ah. Biasa dengar tak Syekh? Rapat. Oh berdo'ah nana. Lalu ni tak rapat lagi ke? Ha, tengok setel masuk selalu dah. Sah tak rapat Nabi kata setel nak masuk celah. Allah. Terang kapur-kapur tengok. Ikutlah mana apa. Sejak mana cuba kita pergi sebenarnya jemaah. Kadang-kadang tak penuh lagi sah depan telur lagi, ya buat sah dua dah. Nak kira lah mana. Wahai orang pahal sunnah, jangan buat lah ni. Jangan buat lah ni. Tak kena cerak. Tak sah ke semaya. Oh, tu turun kelas tarikan dah tu. Dah. We malu ke Nabi ya. Tu imej ni tak takbir. Nabi tak takbir, malaikat betul sah dulu. Sekurang paling kiri kanan suruh makmum betul sah. Kalau zaman siapa? Zaman Usman, zaman Ali, umat Islam ramah. Ambil di zaman Umar apa? Umar, Usman, Ali. Tak ada silap saya. Ya latih orang betul sah dulu. Latih orang jaga sah. Kalau nung betul habis rapat habis, ah boleh tak kebeda. Baru meroyak ketuk imej. Boleh, boleh dah. Nak boh giyah. Baru boleh pergi. Patang itu. Sungguh, kerah. Kali.
bunyanun mursus. Kemah. Ada tak kita? Ada. Tapi sejik kau ni ada sah. Tapi bukan sejik orang kecil Melayu. Benda hanjai. Masa kita? Kalau hari Jumaat, kena latih pemuda Wainun. Bertusah dulu. Baru takbir. Sejik tiga cawak ni 2,700 lebih kurang. Semua kena pergi tengok bandera. Bandera tu kampung umat Islam kecil siya. Oh malu. Kita mengaku kita tanding orang lain, tanding orang agama. Ha masjid, ha sah semaya, ha semaya jemaah. Kena pergi tiru bandera. Malu kok dia. Kena khabar tu. Sikit lagi kena pergi orang main tiru sejik surai jah. Nah, insyaAllah Allah ya latih budak-budak dulu si pesah betul mayu ya temik boleh takbir dah baru takbir. Allah Rabbi ya Karim ya Rab. Alhamdulillah, alhamdulillah. InsyaAllah dah kita pakat betul sah perapak sah satu tu imik. Kalau tak betul malulah ke Nabi kita. Kerana Nabi takbir, belum takbir dia betul sah. Makmum ingat setan nanti nak masuk celah. Setan nak masuk celah kita duduk semayah. Yeah. Pah nak ingat tu hai bila dia duduk sekali kita. Allah. Bakali setan ni sepon-sepon dengan kita terbel kali biasa ni. Bawa rebel lagi. Bawa sudah bel masuk lagi. Nah. Piu, main main lagi. Lepas tu, mari mana pula ni? Dekat nak semayah dah jangan ngok. Nanti nak masuk. Mari pula. Pasal tu jangilah kita ni. Jangil-jangil. Allah. Ha, jadilah dah. Jadilah malam ni. InsyaAllah. Satu kita boleh reti malam ni sebagai serup. Allah Ta'ala tanya kita. Fa'ayna tadhabun. Demo ni nak pergi kanan ni? Eh? Kau hantar rasul suruh turut. Demo hadap ke lain. Tak boleh turut. Hantar kru'el suruh pakai ikut. Demo tak boleh. Eh? Pas demo nak pergi kanan? Itu Tuhan tanya. Nampak? Bukan tanya musyriki Mekah saja dulu ni. Tanya siapa kita lah ni. 20 ni at-taqwid. Tolong tengok lagi kalau maksud. Ada lagi-lagi tolong. Nah, tolong apa? Hurai jadi boleh beki masyarakat. Yang keduanya. Nabi buh bohosa jaya orang pelak. Lah mana orang ni rupa pelak ni? Rupa peliknya orang sentiasa ada usaha beki. Sunuh aku hak mati, hak orang tinggal, hak orang buat kenak, orang ni usaha beki. Nampak pelik orang ni rejanya. Nampak dah? Lepas tu mari hak semaya kita. Dan dalam kita semaya, kita ngaku tu, bertakbir ngaku wajah tu wajhiya lilladhi fatara sama. Muka aku lah ni ku mengadak tu hai hak jadi langit bumi. Ngaku salut dah. Buat takbir. Baca iftitah tu. Ngaku. Tapi bagi sikit hadap kelahir pula. Kemungkinan besar kita tak reti apa kita baca. Nah. Reti tak kita ni? Makna doa iftitah reti tak? Mana patiha reti lah. Mana tahiyat reti tak? Itu kita kena we ada. Kena we pakai reti. Nah, ada yang mengajar anak mana semaya ni? Ada yang mengajar anak mana semaya? We ada yang mengajar mana semaya, baca semaya. Saya lah ni dulu, pokok-pokok tino tua-tua nak mari, selasa Rabu, pukul 2, sapa asal. Mana baca semaya? Lepas tu kita bawa lah surah-surah ayat lazim dalam Al-Quran tu. Makna nak berhenti sikit sebanyak. Itulah malam ni, insyaAllah dah apa kita dapat berhenti malam ni, buat apa semua. Salah silap hak terkasar tu minta maaf lah. Dan saya harap kata kita reti dan kita pakat beroyak kat orang lain. Nak buat pain tepek lah apa? Fa'ayna tazhabun. Pocok api patah. Kuncik pain naira. InsyaAllah dah. Boleh dah. Pakat-pakat dakwah dah. Jangan duduk saja. Tahu kena beroyak kat orang. Cuma cara beroyak lah dah. Cara tu kita kena liang daripada pecah belah. InsyaAllah. Allah alam. Astaghfirullahalazim li wa lakum wa fawidu amri ilallah. Wallahu basirun bil ibad. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma hamdik. Asyhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik.